Saya sayang awak. Oh, 26. Tua. Akhil baru 18. Oh. Eh. Ah. Bye. Hai, assalamualaikum. Saya Akhil Zulkifli. So, untuk video kali ni kita nak bagi pick up line dekat Lead Match. Yay! Ha, kita nak bagi pick up line tau dekat orang yang ada dekat dalam Lead Match. Jadi sebelum ni kita ada buat video 24 jam jadi buaya. Jadi kali ni kita buaya jugalah. Eh, sebelum ni buaya, kali ni biawak. Ha, boleh tak macam tu? Okay, jadi kepada yang baru masuk ke YouTube channel Akhil Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Okay, macam biasalah, korang dah tahu kan, apps Lead Match. Korang tahu tak? Cuba komen kat bawah, Lead Match tu apa? Ha, Lead Match tu satu dating app ataupun social app lah. Dekat situ kita boleh text orang. Kita text stranger tau, orang tak kenal, kita text dia. Lepas tu kita boleh call dia. Ha, kita borak-borak dengan dia. Bosan-bosan time PKP ni memang bagus lah. Kalau kita main apps Lead Match ni, mana tahu tiba-tiba borak-borak-borak, ah jodoh, ah kahwin, ah tiba PKP ni kau kahwin kan. Aduh, hai. Jadi korang dah tahu, Akhil ada download dah app Sleep Match. Tak ada apa-apa. Nampak? Sleep Match, Sleep Match. Nampak tak? Nampak kan? Okay, so dah download dan kita buka. Tada! Inilah Lead Match. Ha, Akhil hari tu bila download, ya Allah, tak berhenti main weh. Sebab kelakar, kita bosan-bosan, kita dapat borak-borak, bergurau-gurau dengan orang. Memang seronok lah. So korang pergi download sekarang, tekan je link dekat bawah. Akhil ada letak kat description dengan komen. So tekan je, pergi download, dah siap. So korang dapat main lah. Okay, so jom kita hari ni nak bagi pick up line dekat lelaki dengan perempuan. Ha, lelaki pun kita bagi eh. Sebelum ni kita jadi buaya kat perempuan je. Kali ni dekat lelaki sekali kita nak bagi pick up line. Jadi kita nak bagi pick up line dekat perempuan dahululah. Ladies first lah. Bersama Tarapapapapa Abang Syah. Dia tak nak layan aku tau sebenarnya. Tapi aku peduli apa. Kita dah buka lampu, kita tutup langsir. Abang. Boleh lah eh, kita main pick up line. Boleh lah. Abang jangan nak diam macam itu eh. Dia diam lepas tu suruh dia pass kat Akhil. Banyak cakap eh nanti. Okay, boleh. So sinilah, sini, sini. Situ macam tak cantik background dia. Sini lah, background dia cantik sikit. So berani cakap rumah aku tak cantik. Cantik, rumah Abang Syah cantik. Okay, so ini apps dia. Abang dah tahu kan? Dah tahu kan apps dia? Dekat sini lah. Ada bahagian soul game. Soul game ni nak chat. Lepas tu voice game ni kita nak call dengan stranger. Yang lagi satu party chat, ramai-ramai kita borak. So korang pergilah follow Akhil punya Lead Match, Akhil Zulkifli. Dah ramai follow, 300 lebih. Okay, so jom kita mulakan kita punya pick up line dekat Lead Match. Let's go. So dekat atas belah kiri, atas kiri ni nampak tak? Kita boleh set kan umur dengan gender dia punya tu lah, jantina, nak laki ke, nak perempuan ke, nak sama-sama pun boleh. Jadi untuk kali ni kita nak buat dengan Abang Syah. Laki dengan perempuan. Apalah. Okay, so both lah. Okay, so mula-mula kita akan main soul game dulu. Okay, okay, kita borak-borak. So abang pun kena borak sekali, jangan diam je. Okay, let's go. Kita matching, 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 matching. Dia kena tunggu weh. Tapi kalau nak cepat, dia kena pakai dia punya tu tau, diamond tak silap Akhil. Tak ingat lah. Tapi accelerate lah. Guna diamond. Guna 16 diamond je. So kita terus je lah. Akhil ada diamond, Akhil ada beli. So let's go. Dia accelerate terus. Okay, dah matching success. Kejap je weh. So hello. Dia dah high kat kita. Hello. Oh, dia lelaki ke perempuan ya? Sebab kita pilih lelaki dengan perempuan. So, sama ada dia lelaki ke perempuan. Okay, kita tanya awak lelaki ke perempuan. Okay. Aduh, hai. Ke perempuan ya? Sebab dia punya gambar ni macam perempuan. Eh, jangan love dulu. Perempuan lah. Oh, saya lelaki. Okay, kita ada masa 180 saat je. Dalam 3 minit je untuk berborak. Dan kalau kita berminat nak berborak lagi dengan dia, tekan je love kat atas tu. Okay, oh tahu. Oh, macam mana awak tahu eh? Sekejap. Alamak, bosan lah kau. Dia keluar geng. Ya Allah, hai, kita
tengah bersin. Aki bersin kejap. Lepas tu baru nak type dia dah tinggalkan kita. Macam tu je weh. Ya Allah jahatnya. Kita tak sempat nak bagi pick up line dekat dia weh. Accelerate lagi, accelerate lagi. Okay, matching success. Kejap je, okay. So, kali ni kita kena borak betul-betul lah. Hello. Saya sayang awak. Tak boleh. Okay, kita nak bagi pick up line kat dia. Okay, terus bagi pick up line. Awak tahu tak? Oh, dia kata you. Apa bang, kita nak pick up line? Pasal apa eh? Awak? Saya rasa barang saya ada hilang lah. Okay. Saya rasa barang saya ada hilang lah. Okey, barang apa hilang? Kejap, tunggu dibalas dulu. Cepat dia balas. Kita ada masa ni, ya Allah, 3 minit je. Ha? Okey, apa yang hilang? Hati saya. Bolehlah. Hati saya. Cia. Okey, kita nangis. Dia mesti hati awak kenapa? Aduh. Dicuri oleh awak. Wah, dicuri oleh awak. Ya Allah. Tadi tanya saya lelaki kan? Oh. Ini lelaki ke perempuan eh? Jap. Wow. Jap nak tanya. Ah, serius lah. Okay. Ya, serius lah. Lepas tu, awak ni lelaki ke perempuan? Kita ada masa lagi 1 minit 20 saat. Boleh lagi borakkan dia. Lagi perempuan. Lelaki ke perempuan? Korang rasa dia lelaki ke perempuan? Oh yeah. Perempuan, yes. Nasib baik. Okay, so dah kalau perempuan. Umur berapa? Wow. Ya, saya lelaki. Wow. Umur berapa? Saya lelaki. 26. Tua. Akil baru 18. Sama, Abang Syah 17. Abang Syah 17, Akil 18. Oh, awak terlalu tua untuk saya. Okay, mesti dia disconnect terus. Tengok dia lari, cari tak? Oh, dia tak lari, dia gelak lagi. Oh, bagus lah. Bagus awak ni, okey lah. Sekejap. Tak apa. Awak single ke? Okay, kita ada 27 saat lagi. Awak berapa? Saya 18. Saya 18 sebab saya terlalu muda. Saya mencari... Oh, Aki 17 ke? 18. Dia single. Dia single. Tak apalah. Saya lagi muda. Okey dah. Tinggal 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak apalah. Bye-bye. Yeay. Chat ni kita sangat suka ya. Okay, so seronok tak? Itu dengan perempuan eh. Ha, kita cuba tapis lah, kita bagi lelaki saja, boy, okay? Dan, okay, kita borak dengan lelaki, okay? So let's go, kita match dengan lelaki. Sekejap je ni. Ah, dah jumpa, dah sukses. Ini lelaki weh. Hai, assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Okay. Dia lelaki, jadi kita nak pick up line dia macam mana ya, bang? Tak. Astagfirullahalazim. Belum apa-apa dia. Okay. Dia tahu tak kita ni lelaki eh? Ke dia tengah filter yang ini lelaki perempuan? Dia ingatkan kita perempuan ke? Entahlah nak. Okay. Dia kenapa? Kenapa? Ni. Sakit apa? Semput. Aduhai. Oh, Gian. Astagfirullahalazim. Gian apa tu, bang? Awak mak Gian ke? Astagfirullahalazim. Takutlah. Awak. Ya Allah, dia Mak Gian lah. Mak Gian tu orang apa, Ibang? Tanya dia, apa beza awak dengan Banduan? Apa beza awak dengan alang-alang Banduan? Okay. Okay. Kita bagi pick up line ni, Dia suka ke tak ni? Jawablah awak.
Tak ada beza. Astaghfirullahalazim. Apa benda ni? Ya Allah, ya Tuhan, keluar. Keluarlah. Ya Allah, takut, takut. Nasty, nasty. Quick, quick. Astaghfirullahalazim. Dia cakap bukan-bukan, geng. Jadi Aki tak boleh lah. Aki dah censored kan, supaya korang tak nampak dia. Ya Allah, seram lelaki ni. Kita baru nak bagi dia tu kan pick up line. Takpelah, kita voice game terus lah eh. Kita borak terus eh. Kita kan tak ada. Kita borak dengan lelaki ke perempuan dulu lah. Kita borak dengan perempuan dulu. Okay, voice game dulu. Jadi korang dengar sekali eh. Okay, okay. Takutnya lelaki zaman sekarang kan. Kita accelerate leh. Apa lagi, kan cepat sikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak Boyo. Oh, awak Boyo. Awak, awak tahu tak apa beza? Awak tak, awak, awak, awak dengar, awak dengar, awak dengar. Apa beza awak dengan banduan? Aku tak tahu. Takkan dia tak tahu? Banduan tu bongok, penjahat. Saya ni baik. Oh, awak baik. Tak, sebenarnya banduan tu kan duduk dalam penjara. Tapi awak duduk dalam hati saya. Awak? Ya, ya. Awak ni siapa? Saya banduan tadilah. Ni YouTuber ah. Bukan. Ibu. Ai? YouTuber apa? Ai? Caca ai? Ibu. Ya ke? Mana awak tahu? Macam mana boleh tahu? Macam, suara macam Akil je. Akil TikTok tu. Akil apa? Akil tu siapa? Ni Akil Zulkifli kan? Bukan. Tipu. Bukan. Tipu. Tak baik tau menipu. Awak nak menipu. Tak baik, berdosa. Mana ada saya tipu? Kenapa tiba-tiba ada suara lain ni? Betul lah suara saya. Suara siapa lagi? Tadi bukan suara. Tadi saya buat-buat je. Ni suara saya betul. Abang ni ada-ada je. Kau Iya, yeah. Ni lah suara saya betul. Okeylah. Bye. Guajo. Eh, guajo. Ya Allah, orang lain kenal ke suara Akil? Kalau contoh Akil call, orang tak kenal, macam mana dia boleh kenal Akil? Aduh. Selamat cover balik. Selamat cover balik. Tapi dapatlah juga bagi pick up line. Cuma dia macam kita bagi pick up line, lepas tu dia terpegun. Sebab dia kenal Akil. Aduh. Aduh. Kalau dia tak kenal, so Akil kena buat suara lain lah. Okay, so Akil buat suara lain eh. Garau sikit. Dah garau sikit dengan perempuan lagi eh. Hello, assalamualaikum. Nama awak apa? Nama Lia. Amalia. Saya Aiman. Oh, Aiman. Aiman tak kisah. Aiman tak kisah. Aiman tak kisah. Awak. Ya. Awak punya muka macam mana awak jaga? Apa? Awak jaga muka awak, awak ada jaga macam mana? Guna air wuduk je. Oh, air wuduk je. Macam saya. Bukan awak pakai air gula ke? Mana ada. Sebab saya rasa muka awak manis. Ya ke? Ya. Muka awak manis sangat. Saya tengok tu ada tiga mata. Oh. Awak, kawan saya nak cakap dengan awak boleh? Cakap lah apa? Hai. Nama awak siapa? Apa? Amelia tadi. Awak umur berapa? 17. Ha? 17? 17. Oh, 17. Awak, saya rasa kan barang saya ada hilang lah awak. Apa? Saya rasa hati saya ada hilang. Iyakah?
Awak orang mana? Sabah. Oh, Sabah, ba. Sabah, ba, ni. Bagalah kau. Sama, ba. Saya Kundasang, ba. Oh, Kundasang. Ah. Tapi belum sampai sana, belum pergi lagi. Lahir Johor. Oh. Okeylah. Abang nak bagi pikat lain. Tapi kita orang, korang tahu tak, kita orang sebenarnya dah tulis-tulis tau nak pikat lain apa. Skripnya lupa. Lepas tu kita orang buat poin-poin je nak bagi pikat lain ni. Lepas tu Abang Syah dia menggelabah sangat. Dia merapu yang bagi pikat lain. So, kali ni kita bagi pikat lain dekat lelaki pula. Kita tukar lelaki ni. Okay, boy. Okay. So, kita voice game dengan dia. Okay. Yang bukan-bukan yang bukan aku. Ni dengan lelaki pula, okey? Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Mak awak apa? Nama. Oh, nama. Ah, nama. Asri. Asri. Nama sama? Ha? Nama sama? Asri. Ah, Azri, Azri. Azrin, Azrin lah. Oh, Azrin. Beza sikit lah. Kenapa main di match ni? Tak tahu. Tak tahu, bosan-bosan lah. PKP ni buat apa je? Tak buat apa. Nak cakap, nak bagi pikat lain sikit boleh tak? Mana orang lelaki nak bagi pikat lain dengan lelaki? Terus dia keluar. Okey lah, last. Hello. Hello. Ya. Ah, awak. Nama awak apa? Mira. Oh, Mira. Oh, Mira. Mira. Saya Aiman. So, I stay mana? I stay KL. Umur? Umur 18. Nak tanya mana ya? Boleh. You prefer yang good looking ke biasa-biasa je? Oh, good looking, tak kisah. Yang penting hatinya good looking. Alright, thank you. Kenapa? Awak jangan left. Tak. Umur awak apa? 17. Oh, 17. Awak, saya kena dare dengan kawan ni. Dia cakap suruh saya bagi pikat line. Boleh tak awak awak dengar je? Boleh je. Okey. Awak suka minum air apa? Milo ais. Milo ais. Tapi saya suka I love you. Okey, saya dah rakam dah. Terima kasih banyak sebab kawan saya ni dia suruh rakam sekali. Boleh kalau saya bagi kat kawan? Sebab dia suruh saya bagi ni bukti lah sebab saya kalah dare dengan dia. Awak, ya? awak pernah tengok YouTube tak? Tak pernah. Oh, awak kenal YouTuber siapa? Yang awak selalu tengok? Tak tahu. Awak tak minat tengok YouTube eh? Tak. Oh, kalau saya masukkan dalam YouTube boleh? Saya borak dengan awak ni. Boleh je. Boleh je eh? So, nanti tengoklah video ni. Kat mana? Apa nama YouTube you? Akil Zulkifli. Apa? Ya, Akil Zulkifli. Oh, yang buka kedai tu eh? Apa? Buka kedai kereta. Ha? Buka kedai makan. Kedai kondok tu? Kedai kondok. Betul lah. Rasa ni Akil lah. Ni Akil. Boleh eh? Boleh. Tak adalah, ni Akil sebenarnya buat YouTube sahaja je. Bagi pikat line, buat video pikat line. Like lah, takkan tak like nak masa lah. Like lah balik. Okay, like. Okay, kita like. Okay, dah like. Thank you. Alright. Terima kasih juga melayan kita. Okay lah, bye-bye. Assalamualaikum.
Okay, habis dah kita bagi pick-up line. So korang rasa pick-up line yang mana paling best, korang komen dekat bawah. Atau korang ada pick-up line nak bagi kat Akil ke, korang komen juga, okay? Nanti Akil baca. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni, My Lip Match. Yeay. Macam biasalah, pergi download Lip Match. Lip Match memang best gila weh. Korang boleh borak-borak, boleh kenal-kenal orang. Bosan-bosan PKP ni, ha, pergilah download Lip Match. Mana tahu dapat jodoh. Jodoh, yes. Abang Syah dah mengantuk melayan akhir ni. Okay, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Pergi download Lip Match. Tekan link dekat bawah. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye.